Pagi tadi kau pergi mana? Sam. Ayah kau baru je datang bisik dekat aku tau. Kenapa kau dengan si Bojeng tu main trike tadi? Ayuh. Aku dah cakap. Kalau nak main tu, kawal-kawalah sikit. Angkel, minta kunci ya? Eh, kunci apa pula lagi? Tak ajak. Tak payah, tak payah. Pergi balik. Tak ajak. Ni voting langsung pasporting nak voting.